Assalamualaikum, hari ini Mak Atin nak kongsi masak sotong. Sotong nama dia dah sebab dah bersih kan. Tadi sotong biasa potong-potong lah, kalau sotong kecil tadi potong-potong berampaikan kentang. Kuah dia tu tak payah buat, tak payah bubuh banyak sangat air. Sebabnya sotong ni mengeluarkan air. Tengok tu, tadi kan mati bubuh sikit je air, dia dah jadi banyak dia punya kuah ni. Tunggu sampai kuahnya surut. Garam mati dah taruh dalam lada tadi. Jadi cantik.